Right, kita main Valorant lagi sekali ya. Kali ni kita main pakai chamber. So, macam mana nak main chamber ni? Senang sangat, okay? Saya akan bagi tutorial. Inilah gameplay paling paling budak-budak lah orang kata, eh. Okay? Go. Oh, wah, wow, Sky kat belakang, cuman macam nak healing. Okay, tak apa. Dua round dah kalah. Tapi jangan risau, kita boleh comeback. Dengan adanya real vandal ni, ni memang aimbot. Okay, aimbot. Okay. Nampak? 3 HP, Mat. Perlebanan, Mat. 3 HP. Ni healing berada. 3 HP berada. Mantap lah, Sky. Dia pun terbaik. Kali ni, saya akan buat tutorial macam mana nak gunakan chamber ulti. Yes, bro. Oh, I'm tapped me. Aku nak plan pun tak aman tu. Okay, cuba. Spike planted. You. Siapa? Mantap. Spike down B. Kau sabar ya. Mantap lah chamber. They are so dead. Masing-masing sudah miskin. Kau tak kena. Chamber kau sini ya. Tak kena, cow. Ya Allah, kena. That's a good spot. Mantap. I have the spike down B. Allah. Dah yang kau pergi blind aku kenapa, man? Bullet ke? Spike down B. Okay, untuk second round ni kita di bahagian defense, eh. Defense ni untuk chamber. Aduh, eh. Paling OP lah cuba. Memang orang tak nak pergi EB juga tak tahu. Memang ada chamber dia macam EB tak EB, EB lah pergi. Apa terberak-berak sampai dia macam tak EB lah EB. Tambah pula dengan killjoy yang ada kat sini. Takkan menangis pada tu. Nampak? Kau nampak, Mat? Teleport ready. Balik dulu, Mat. Nampak? Teleport broken. Cover going out. Reloading. Uyuh. Apa? Anak sungai. Banyak gila. Mantap. Spike down B. Ah, defuse cover me. Mantap lah, cuy. Nampak aku lag perform, cuy. Spike planted. Tengok aku main 11 FPS. Ada hal ni. Tengok tempat strategi. Paling strategi je kau. You want to play? Let's play. Jom lah. Angkat ni saja. One enemy remaining. Mantap tak bu. Lah, itu kan nak suit itu. Render. I have them. I win again. B ya. Mantap chamber. Chamber. Mantap. Kau kena, cok. Boleh. Jangan berani-berani, cok. Mantap lah, cok. One enemy remaining. Kita inside. B.
Go. Spike planted. That's a good spot. Perfect. One enemy remaining. Can they inside B? Inside B. Inside your heart. No! Last player standing. Go. Nice, nice. Spike planted. One enemy remaining. Nice. If we enemy at the no, help me. Yeah. Defenders win. Ayah menang juga.